Apa istimewanya madu kelulut? Okay, um, dia adalah uh, dihasilkan daripada se, uh, spesies lebah yang lain daripada spesies lebah biasa iaitu daripada uh, kumpulan meliponin. Uh, dan uh, lebah ini juga bersaiz sangat kecil berbanding dengan uh, lebah biasa di mana saiznya uh, adalah 5 uh, kali ganda lebih kecil. Di Malaysia ada pelbagai spesies meliponin terutamanya Heterotrigona itama dan juga uh, Heterotrigona uh, dan Genio trigona turasika uh, dan uh, kesemua uh, spesies ini menghasilkan uh, lebah uh, menghasilkan madu yang berbeza uh, setiap lebah akan mengunjungi jenis uh, pokok ataupun uh, tumbuhan yang berbeza dan inilah menyebabkan uh, mengapa terhasilnya pelbagai uh, warna, pelbagai rasa, uh, pelbagai khasiat uh, uh, dari madu uh, yang dihasilkan oleh uh, lebah ini. Pelbagai jenis uh, gula terdapat di dalam madu uh, dan juga uh, kandungan lain ialah uh, antioksidan seperti polifenol, uh, terdapat juga vitamin seperti vitamin C dan uh, vitamin B. Uh, terdapat pelbagai jenis en enzim juga yang juga boleh bertindak sebagai antioksidan protein dan uh, dan sebagainya. Kadar ini kandungan gula pula uh, secara umumnya kebanyakan madu yang dihasilkan oleh lebah adalah terdiri daripada gula fruktosa dan juga gula glukosa. Dan ini adalah gula utama yang telah ditemui oleh saintis sejak dahulu lagi. Uh, tetapi kini uh, kumpulan uh, penyelidikan kami telah menemui satu uh, gula lain yang juga merupakan gula utama di dalam kelulut iaitu gula trehalulosa dan ini uh, merupakan satu uh, kajian uh, yang penting uh, dan juga uh, merupakan satu penemuan baru uh, kerana sebelum ini uh, gula fruktosa dan glukosa sahaja yang uh, diiktiraf sebagai gula dalam uh, madu tetapi dengan adanya penemuan ini kita perlu uh, meletakkan satu standard baru pada uh, kandungan gula dalam madu Standar gula yang digunakan di peringkat antarabangsa sekarang ini hanya menggunakan pakai gula fruktosa dan juga glukosa sebagai standar. Jadi um, kebanyakan madu kelulut yang dihasilkan oleh peternak di negara kita tidak dapat diekspor kerana kandungan aa, gula fruktosa dan glukosa ade boleh mencapai hanya aa, 20 gram ataupun 0.2 tidak sampai aa, 60 daripada Uh, standard yang uh, mereka perlu capai bagi me mengeksport madu mereka ke luar negara. Jadi ini merupakan satu masalah yang dihadapi oleh penternak kelulut di Malaysia. Uh, dengan adanya penemuan ini uh, bermakna satu standard baru yang meliputi kandungan halulosa perlu di um, dihasilkan di peringkat uh, Malaysia dan juga antarabangsa uh, supaya uh, uh, madu kelulut yang, yang dihasilkan oleh penternak di negara kita dapat diiktiraf kat uh, dunia dan dieksport sebagai komoditi dalam negara kita. Uh, dengan terdapat pelbagai khasiat dalam uh, madu, ia boleh diambil sebagai uh, sebahagian daripada suplemen dalam uh, uh, kehidupan harian kita. Tetapi ia tidak boleh diambil dalam kuantiti yang banyak kerana uh, gula masih diperlukan dalam uh, kuantiti yang tertentu di dalam diet uh, seharian kita. Kandungan antioksida dalam madu kululut mungkin boleh mencapai lebih tinggi daripada kandungan antioksidan dalam uh, madu biasa kerana lebah uh, kelulut lebih kecil dan dia akan mengunjungi uh, pelbagai jenis uh, tumbuhan uh, uh, dan bunga untuk mendapatkan nektar uh, bagi menghasilkan madu uh, kandungan antioksidannya akan menjadi lebih tinggi berbanding dengan lebah lain yang lebih besar daripada lebah kelulut kerana itu, mungkin uh, kerana uh, le, uh, harga madu kelulut lebih mahal berbanding harga, uh, madu biasa Penghasilan madu kelulut juga lebih uh, sedikit berbanding dengan uh, lebah biasa Dia uh, Biasanya, uh, bagi satu sarang uh, lebah kelulut Boleh menghasilkan 2kg uh, madu uh, dalam masa sebulan Ataupun 3 bulan Bergantung kepada cuaca dan juga kok yang berada di sekitar mereka dan juga darah yang lain. Jadi, um, madu memang sememangnya telah disebutkan dalam uh, Quran dan juga uh, dalam hadis uh, di mana dia um, disebut uh, sebagai uh, makanan yang mengandungi hasiat. Dan ini memang terbukti daripada pelbagai uh, kajian saintifik yang telah dilakukan oleh uh, ramai saintifik. Okey, apakah gula trihalulosa ini? Um, Gula ini aa, sebenarnya adalah aa, gula yang aa, mempunyai struktur aa, hampir kepada sukrosa iaitu gula biasa, tapi bezanya aa, dia diikat oleh satu aa, ikatan glucosid yang berbeza jenisnya. Apa? Aa, apabila aa, ikatan ini berbeza, dia akan menjadikan gula trehalososa ini lebih sukar untuk dihadam oleh usus kita disebabkan oleh penghadaman yang lambat ini akan menyebabkan aras gula dalam darah lambat untuk naik seterusnya akan menyebabkan apabila kandungan gula terosa lebih tinggi dalam madu menyebabkan keseluruhan madu ini akan mempunyai indeks glisemik yang lebih rendah berbanding dengan madu yang kurang mempunyai gula terosa okey secara kesimpulannya sebenarnya semua madu mempunyai manfaat berkaitan kepada manusia tetapi pengambilan madu perlulah mengikut kadar yang ditetapkan dalam panduan pemakanan yang diberikan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia ambillah dia sebagai suplemen dalam pemakanan anda